the truth. Padam ke pakai Rafaela. Nak buat macam mana dah? Aku noob bukannya pro. 3K kan? Sedih kan? Sedih gila tu. So aku just feel role je. Kalau korang nak tanker, aku pakai tanker. Tapi tak, aku tak janji aku pro lah. Nampak? Macam diorang semua pakai tanker apa kan semua kan? Aku pakai supporter malah lah. Aku nak main semua tanker memang kalah kan? Pakai kenapa pakai kemarin kau? Tak, aku just feel role. Kalau korang perlukan supporter, aku pakai supporter. Aku tengok keadaan lah. Aku bukannya pro semua karakter. Aku tak perlu mana-mana karakter pun. Aku main semua sama rata je. So, make sure, aku nak make sure semua orang tahu yang aku ni noob. So, kalau pakat-pakat, semua anggap aku ni pro kan. Semua ajak nak add friend, nak main, ajak nak main friend, nak add friend, nak main apa bagian. Koyak tu macam tu. Aku dah lah main pun tak tara mana kan. Tiba nak add aku as friend apa bagian. Aku nak ikhlas daripada viewer aku yang boleh terima aku as a noob. Bukannya aku nak add semua orang yang pro. Tak. Sebab aku main pun tak tara mana tu. Serius. Aku main pun noob. Bukannya pro. Boleh tahan team. Team je yang pro. Aku ni noob. Aku kena carry tu. Aku kena carry. Sedih gila tu. Terima aku seada je. Cik wah. Macam pilih bini pula tu. Pilih. Kunyit RM1.10. Tak ada mana. Sial. Kena cedok ni. Confirm kena cedok ni. Tak kata lah kena cedok. Mana tak ada. Bye, tinggal lu, bye. Oh, jap. Aku fokus. Tak boleh nak baca komen. Tak boleh nak heal. Tak ada. Tak. Tengah cooldown. Mati! Just me sempah tu is Rafaela. Just spam skill. That's how. Just spam skill. Untuk farm script, kau pergi kat creep, kau spam je first skill. Lepas tu kalau duduk dengan member, nyawa dia walaupun sikit, kau spam je heal. Kau spam hit button, kau jalan-jalan. Make sure kau jalan lah. Kalau kau pakai keyboard mungkin senang sikit lah. Tapi kalau kau pakai handphone tak tahu lah. Aku pun bukan pro sangat pakai Rafaela. Aku noob je. Spam skill nampak. Make sure kau duduk jauh. Kau spam ni skill. Kalau main Rafaela kau, make sure kau tumpu untuk jadi support je, bukan untuk kill. Aku pakai default item ni, item. Harapkan AC je lah tinggi kan. Lari. Okay, how we can escape the fight so we cannot be dead. Make sure you stay behind the teammate. Initiate. And make sure you have spam heal stuff. I mean the second skill is heal and also it boosts up your movement speed. So that's how you can go back and forth. Oh, what? 2 kill. Seriously. Aku main spam je tu. Sorry aku ter-KS. So now I think we are come back guys. We all are come back. Initiate retreat. Finally last game boleh menang tu. Peluang menang ni tu. Last game. What, tinggal aku seorang eh?
Oh tak, ada orang ni. Okay, okay, okay. Go, go, go. Gambate guys, gambate. Congratulate. Alamak, sorry. Oh no, oh no. Oh no. Oh no, sorry. Tak boleh nak ambil lasik. Ramai sangat depan tu. Lambat gila bro aku nak baca live stream. No! Jangan mati. Tambah nyawa, tambah nyawa, tambah nyawa. Slow. Stun, stun, stun. Oh yeah, man. Oh yeah, man. Oh yeah, man. Come back, come back. Amir tulis tubuh aku. Sedih gila. I'm just a Mr. Newbie. Oh, run, run. No, no. Ah, this is why. This is why you don't go to the front lane. This is why. Make sure you stay behind their back. Behind your team backs. It's all because of my team, not because of me that we are winning. One Aiman 15 skill, 7 mati, 8 assist. Cyber Z 10 kill, 7 mati, 12 assist. Aku 2 kill, 3 mati, 18 assist. Teruk gila aku main tu. 8.5 pointer. Tak tentuang, tak tentuang. Alamak, aku lupa ubah skill. Damn. Alamak, aku lupa ubah skill. Bagus, bagus. Gila lah, susah gila nak bunuh dia tu. Double kill. Mati kau. Saja nak perangkap dia kan. Tengok dia datang juga tu. Gila lah. Syam mengamuk, Syam mengamuk. Form mengamuk, Form mengamuk. Form mengamuk dah tu. Alamak, asal dia tembak bawah gila. Alamak, bongok lah. Report 8 minit level 13 ha? Siapa level 13? Ada orang koyak tu. 8 minit boleh level 13 eh. Memang ada orang koyak gila tu. Koyak teruk lah. Sedih dia hidup dia tu. Dah noob tak nak aku noob kan. Lepas tu report kata orang hack ke apa kan. Your team destroyed the legendary double kill. Pilihan. Alamak, sorry tak sempat nak tolong tu. Sorry, siapa yang mati ni? Dipa perkosa hidup sampai mati. Kau kan kunyit. Anjing. Buat tak tahu je. Bongok gila tu. Zylong buat tak tahu kat burung. Bongok gila. Gila Hercules ni, dia cari aku dulu tu. Lakak ambil kau, cari aku lagi kan. Ingat aku tak ada ke dia orang tak boleh nak hidup. Dia orang boleh beli kari lah tu. Beli kari. Gila terbaik. Can't lie.
enemies. Team, destroyed a turret! Our turret has been destroyed! An enemy has been slain! Your team destroyed a turret! Our turret has been destroyed! Shut down! Killing spree! Your team destroyed a turret! You have slain an enemy! Get over here! You have slain an enemy! Killing spree! Double kill! An enemy has been slain! Destroy the turret! Gila lah, 4 lawan 5 kalah teruk bah dia orang. Sedih gila tu. Been slain. Shut down. An enemy has been slain. Request our turret has been destroyed. You have slain an enemy. You have slain an enemy. Killing spree. Team.
Welcome to Mobile Legends. Request backup. Request backup. You have slain an enemy. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Killing spree. Double kill. You have been slain. Triple kill. An ally has been slain. Monster kill. Killing spree. Double kill. You have slain an enemy. Been slain. Request backup. So you find your way back home. Legendary. Mega kill. Find your way back home.